bangunan 5 tingkat runtuh. 5 orang maut dan ramai lagi dikhuatiri terperangkap apabila sebuah bangunan kediaman 5 tingkat runtuh di Mumbai awal pagi semalam. Setakat ini, laporan menunjukkan 6 kematian dan 3 keluarga terkorban, manakala 19 lagi cedera, berjaya ditarik keluar dari runtuhan itu. Pihak berkuasa Pengurusan Kebangsaan Bencana mengesahkan terdapat 22 keluarga tinggal di bangunan itu. Pegawai operasi penyelamat menjangkakan angka kematian akan meningkat kerana dianggarkan terdapat 70 orang mangsa lagi terperangkap di bawah runtuhan bangunan itu. Katanya, bangunan itu dibina untuk kaki tangan kerajaan tempatan dan keluarga mereka. Kejadian berlaku sekitar jam 6 pagi semalam waktu tempatan ketika kebanyakan penghuni sedang tidur. Pekerja keselamatan bertungkus lumus mencari mangsa terperangkap dalam timbunan konkrit yang dimiliki Majlis Bandaraya Mumbai di timur bandar itu. Kerja menyelamat turut dibantu orang awam membolehkan penyelamat mengangkat mayat dan mangsa yang masih terperangkap di bawah timbunan bangunan. Sekian berita IMR. Layari www.imrnetwork.my/tv untuk berita lanjut. Sekian berita IMR.